potong. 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 Dan punya apa? Ina punya potong. Ini potong. Potong. Dia potong. Oh, dia tiga je. Jadi, tujuh. Dan tadi udang tadi kat rumah. Siapa udang? Oh, tak lah, betul lah dia. Hantam saja. Dah sejuk dah. Sejuk dah. Apa? Dia ada di sana. Kita nak nampak potong ni, belum-belum. Oh. Eh. Kita masak lagi. Di adik tu.